Okay, hari ni kita nak masak ayam cili kering style India ya. So, bahan-bahan yang perlu dikisar adalah bawang putih, bawang merah India ya, yang kecil-kecil tu. And then halia dalam 2 inci and cili padi. Tengoklah kalau nak pedas boleh tambahkan lagi, kalau tak nak pedas sangat dalam 6 hingga 7 pun dah cukup. Okay, ni ayam ya, ayam seekor dah potong kecil. Saya selalu basuh ayam ni dengan kunyit untuk hilangkan bau hanyir ayam ni lah. Jadi ni dah bersih. Ni nak kisar. Bagi yang tak tahu kan, ni blender daripada India. Mak saya beli. So sekarang kita nak blend. Okay, lepas blend jadinya macam ni ya. Blend halus lah. Okay. Okay, ini bahan untuk tumisan ya. So kita ada daun kari, cili kering. Cili kering dalam 20 tangkai. So nama pun ayam masak cili kering kan. So cili kering is the main. And then kita ada satu cili hijau besar, dua tomato dipotong 8 dan bawang merah besar yang dihiris. Okay, selain tu kita perlukan satu sudu besar jintan manis, satu sudu kecil serbuk jintan manis dan setengah sudu kecil serbuk kunyit. Okey, ni tadi jintan manis ni satu sudu besar. Ni satu sudu kecil serbuk jintan manis. Kunyit pula setengah saja, setengah sudu kecil. Sikit cukup. Okey, dalam periuk panas ni dua sudu minyak sapi ya. Dua sudu minyak sapi. Okey, pas minyak tu dah panas, masukkan kayu manis dan dua buah pelaga. Okay, tumis sehingga naik bau. Then masukkan jintan manis ya. Okay, sekarang one by one kita masukkan bahan tumisan tadi. First kita masukkan bawang merah. Then daun kari, cili kering, cili kering. Tumis sampai naik bau ya. Okay, bawang pun dah nak layu-layu dah. Bau pun dah naik. Sekarang masukkan bahan kisar tadi. Bahan yang kita dah kisar tadi kan, masukkan bahan yang kisar tadi tu. Masukkan kunyit, cuba kunyit tadi. Serbuk jintan manis. Dan gaul-gaulkan lah. Sekarang masukkan sedikit air ya. Sedikit cukup. Sekarang ni kita kena tumis bahan kisar ni sehingga naik minyak lah. Dan hilang bau tu.
biar bahan tumisan tu menggelegak macam ni. Okay, then masukkan tomato dan cili. Cili hijau. Besar tadi. Tumis sehingga hilang bau mentah tu lah. Tumis sehingga hilang bau mentah tu. Okay, sekarang kita dah boleh masukkan ayam ya. Gaulkan macam ni supaya tumisan, bahan tumisan tadi sebati dengan ayam ya. Okey, bila dah gaul-gaulkan dia jadi macam ni ya. Jadi sekarang tak perlu tambah air, biar air daripada ayam tu keluar dulu. Okey, tunggu sehingga ayam tu keluarkan air dia, and then we'll wait for it lah. Tunggu sampai tumisan tu pun menggelegak. Masukkan garam secukup rasa. Okey, bagi yang suka kentang boleh letak kentang, bagi yang tak suka tak perlulah. Jadi saya nak letak kentang sekarang ya. Ubi kentang yang dipotong kecil. Lepas letak kentang, masukkan sedikit air ya, sedikit cukup. Lepas tu gaul-gaulkan sampai kuah tu menggelegak. Kita tunggu sampai kentang tu masak empuk. Ayam pun kena masak dulu. Jadi kita tutup dululah periuk tu. Tunggu selama 15 minit ya. 15 minit. Selepas 15 minit ayam dah siap. Okey, dah test tadi, kentang dah masak, ayam pun dah masak, kuah pun dah kering dah. So now it's ready to be served. Sekarang dah sedia untuk dihidangkan ya. Okay, dah siap. Ayam masak cili kering style India.